Okay, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ini saya akan share cara buat bahan untuk pelajar, namanya Quizlet. Yang ini berkonsepkan self-learning, yang mana kita akan bina flashcard. Kemudian secara automatiknya, apps akan buatkan pembelajaran dan games. Okay, pertama kali, pertamanya kita akan type Quizlet. Okay, sebelum kita mula, yang ini saya memang dah sign up. Jadi cikgu-cikgu kena type dulu quizlet.com, kemudian kena sign up, isikan details, sign in dan cikgu akan dapat macam ni lah. Okay, yang ini saya punya account, Cikgu Sheila. Okay, untuk banner dia, kita hanya perlu klik pada create. Okay, tajuk, okay, saya akan buat negaraan tingkatan 5 bab 3. Untuk memudahkan cikgu-cikgu, seperti biasa kita akan sediakan bahan awal-awal lah. Jadi saya dah sediakan, saya hanya perlu copy dan paste sahaja. Copy di terms dan dia punya definition. Okay, enter definition. Paste. Dia automatic template-nya akan ada 5 card lah. Jadi untuk tambah nanti ada satu button untuk cikgu add card. Jadi sekarang ni kita pergi kepada soalan terma yang kedua. Ulang step yang sama sahaja. Okay, definisi dia. Okey, terma yang keempat. Yang ini saya katakan self-learning sebab pada latihan semua kita memang tak boleh check pelajar punya markah lah. Okay, kecuali kita minta pelajar untuk screenshot dan tunjuk pada kita, pada cikgu. Sebab kalau nak tengok pergi pada fungsi yang tersebut, kita kena bayar. Okay, bayar untuk masuk sebagai seorang guru. Jadi yang ini kita hanya bina bahan sajalah. Yang mana saya rasa sangat
berguna sebab kita hanya letakkan nota, kad ni sebagai nota, nanti akan auto-generate dia punya latihan-latihan dan ada games. Yang ini sehingga 5 je. Jadi cikgu boleh add card. Okay, boleh tambah lagi lah. Setiap kali nak add, cikgu tekan button add card tu. Jadi template akan bertambah lah. Okay, untuk yang ini saya akan tunjuk sehingga soalan sehingga terma yang ke-6 saja. Sebab step dia sama. Okey, dah selesai. Cikgu hanya tekan butang create. Okey, yang ini akan keluar kotak ni. Sama ada cikgu boleh copy link. Okey. Ataupun cikgu boleh terus share ke Google Classroom. Kita akan tengok Google Classroom. Tekan. Okey, pastikan cikgu punya Google Classroom ni buka dalam email MOE. Macam saya ni, gambar yang ini saya punya personal Gmail. Okey, saya akan switch account. Guna akaun MOE. Okey, yang ini memang akaun MOE saya lah. Jadi kita akan choose class. Okey, 5 sepakat. Action. Okey, itu pula pada cikgu lah untuk assignment ke, ask question ke atau create material. Jadi saya akan klik create material. Go. Okey, title kita akan letaklah Perniagaan Tingkatan 5 Bab 3 Description. Okey. Sila hafal terma dan definisi yang disertakan dan cuba latihan yang diberikan. Okey. 5 sepakat untuk semua student. Okey, topik dia. Okey. Tingkatan 5 bab 4. Okey, kemudian kita post. Jadinya pelajar saya memang dah dapatlah material tadi. Okey, apa yang kita dah buat tadi sebenarnya. Okey, copy link pun cikgu boleh copy lah. Copy link saja saya akan copy dan saya akan paste dekat saya punya Telegram. Saya mesti dekat Telegram. Jadi kalau pelajar yang tak boleh buka Classroom, Google Classroom, dia boleh guna open link ni sajalah. Okey, sebab kalau dekat Google Classroom, pelajar yang ada email MOE saja boleh buka. Kalau tak ada, dia tak boleh access apa yang kita dah share. Jadi, cikgu boleh copy link, cikgu boleh share on Google Classroom. Apa yang kita dah buat tadi, okey, ini dia punya flashcard. Okey, jenis-jenis sumber fizikal. Okey, ini dia punya definisi. Okey, next card. Prosedur. Okey, ini jawapan. Harta intelek. Okey, sampai kad yang ke-6. Okey, kita buat 6, jadi kita punya flashcard ada 6 sajalah. Kemudian learn, kita ada write, spell, test. Okey, yang ini semua latihan-latihan. Okey, jadi pelajar kena baca. Okey. Pindungan isu keselamatan. Okey, yang ini definisi untuk apa? Prosedur.
Okay, tengok answer. Okay, ini jawapan saya type tadi. Ini jawapan yang kita mula-mula kita dah save. Okay, kemudian press any key to continue. Jadi pelajar boleh tengok. Okay, ni definisi dia. Okay, ni faktanya apa. Cikgu boleh explore sendirilah. Okay, kemudian ada play. Play tu games. Any games. Okay, yang ini ada masanya. Okay. Okay, salah. First place. Okay, macam tu sajalah. Jadinya, untuk cikgu check balik bahan-bahan yang cikgu dah buat, dia tekan, klik dekat nama sendiri tu, your study sets. Okay, ni set yang saya dah pernah buat lah. Okay. Okay, itu sahaja. Terima kasih. Thank you.